cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Akan adakah perpaduan UMNO PAS Bersatu di Melaka? PAS dilaporkan sedang berusaha menjadikan Pilihan Raya Negeri Melaka sebagai model perpaduan dalam kalangan orang Melayu. Menurut Ketua Dewan Ulama PAS Pusat, Nik Mohd Zawawi Saleh, ia dapat mengikis sifat kebencian rakyat terhadap orang politik yang cenderung kepada perpecahan. Beliau berkata PAS akan bertindak menjadi orang tengah untuk mendamaikan kemelut antara Bersatu dan UMNO supaya tidak bertanding secara berasingan pada Pilihan Raya Negeri itu. Langkah tersebut bersesuaian dengan kehendak Islam yang mahu umatnya bersatu dalam apa jua keadaan. Tiada satu ayat pun dalam Al-Quran dan hadis Nabi yang membenarkan umat Islam bercakaran sesama sendiri kerana ia boleh melemah dan menghancurkan umat Islam itu sendiri. Katanya seperti dipetik Harakah Daily pada 10 Oktober lalu. Nik Zawawi berkata jika keadaan itu berterusan, bukan sahaja kedudukan kerajaan berada dalam terumbang-ambing, bahkan kehidupan rakyat akan menderita. Beliau yakin kedua-dua parti yang ditunjangi orang Melayu Islam itu akan berdamai di bawah satu panji-panji Perikatan Nasional untuk mencapai kemenangan besar pada Pilihan Raya Negeri kelak. Dalam satu perkembangan yang berkaitan, Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan dilaporkan mengadakan pertemuan dengan Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man pada petang Selasa lalu. Gambar mereka turut dikongsi oleh Ketua Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki dan Timbalan Presiden UMNO itu sendiri dalam Facebook masing-masing. Turut hadir pada pertemuan tersebut ialah Naib Presiden PAS Idris Ahmad dan Setiausaha Agung Barisan Nasional Datuk Seri Zamri Abdul Kadir. Sama-sama mencari titik-titik persamaan demi memperteguh ukhuwah, kata Ashraf Wajdi di dalam Facebooknya. Namun, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dilihat tidak teruja dengan apa yang disebut sebagai perpaduan oleh pemimpin PAS itu. Beliau menegaskan partinya tidak akan bekerjasama dengan PAS atau Bersatu dalam Pilihan Raya Negeri Melaka yang akan datang. Ahli Parlimen Bagan Datuk itu juga mempersoal kesinambungan Muafakat Nasional UMNO dengan PAS yang dimeterai pada 2019 itu. Beliau berkata demikian dalam rancangan Bual Bicara dalam talian menerusi saluran NR Channel TV malam kemarin. Apa yang dilihat daripada kenyataan Nik Zawawi itu, PAS bersungguh-sungguh mahu UMNO menerima panji-panji Perikatan Nasional yang diketuai oleh Tan Sri Mahyaddin Mat Yassin. Beliau berkata Islam berkehendakkan umatnya bersatu dalam apa jua keadaan. Begitu mudah bagi pemimpin PAS apabila bercakap seolah-olah tindakan mereka itu bersesuaian dengan kehendak Islam. Katanya Islam akan hancur kalau umatnya bercakaran sesama sendiri. Elok kita tanya, siapakah yang memulakan percakaran di kalangan orang Melayu di negara ini? Bukankah ia bermula dengan langkah Sheraton yang menyaksikan katak-katak melompat mengkhianati parti yang diterajui oleh orang Melayu Islam? PAS tidak ada kredibiliti untuk bercakap tentang perpaduan Melayu Islam kerana pemimpin parti itu menghalalkan rampasan kuasa yang dilarang oleh Islam. UMNO tentu sedar PAS dan Bersatu dalam Perikatan Nasional merupakan liability bagi parti mereka. Ini kerana kegagalan Perikatan Nasional dalam menangani pandemik COVID-19 dan menguruskan ekonomi negara. UMNO sudah tentu mahu melepaskan dirinya daripada terpalit dengan segala kebejatan Perikatan Nasional semasa masih berkuasa. Sebelum ini, Ahmad Zahid berkata UMNO akan mempertahankan kerusi Parlimen dan Dewan Undangan Negeri yang dimenangi dalam Pilihan Raya Umum yang lalu. Ini seperti yang diputuskan secara sebulat suara dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO tahun lalu. UMNO tidak akan berkompromi terhadap mana-mana kerusi yang dimenangi dalam Pilihan Raya Umum ke-14, kata Zahid. Lagipun, mereka sebenarnya sudah membentuk perpaduan dalam beberapa isu. Antaranya perpaduan UMNO PAS Bersatu amat jelas apabila ketiga-tiga parti itu membisu berhubung skandal Pandora Papers yang heboh satu dunia. Itulah tahap perpaduan mereka demi menutup kebejatan dan kemungkaran. Perpaduan demi Islam itu pula cuma sandiwara sahaja.